PH banyak kebaikan selama 22 bulan, kenapa rakyat tak tahu? Baru-baru ini lal senarai panjang 50 kebaikan yang dibuat oleh Kerajaan Pakatan Harapan ketika menerajui Kerajaan Pusat selama 22 bulan selepas pilihan raya umum ke-14. Jem Channel mendapati ada beberapa kebaikan penting dalam senarai itu yang sepatutnya dicanang ke seluruh negara supaya semua rakyat ambil maklum mengenainya. Namun, Kerajaan Pakatan Harapan gagal menggunakan media komunikasi perdana untuk berbuat demikian. Antara kebaikan tersebut yang signifikan dan boleh menyentuh hati pengundi khususnya orang Melayu termasuk memulihkan tabu haji, menubuhkan unit anti-hina Islam di JAKIM, memberikan peruntukan RM1.2 bilion ringgit untuk JAKIM, memberi bantuan persekolahan RM100 untuk setiap pelajar tahun 1 hingga tingkatan 5. Memberi rebate bil elektrik RM40 untuk keluarga miskin. Memberi duit kepada sekolah tahfiz, menaikkan allowance guru kafa. Sebaliknya, wujud kebaikan kerajaan Pakatan Harapan yang tidak menguntungkannya kerana masalah kelemahan komunikasi. Ini termasuk kadar harga hikmat internet yang lebih rendah, kebebasan media dan menghapuskan akta anti-berita tidak benar Ketiga-tiga kebaikan tersebut telah dipergunakan sepenuhnya oleh PAS dan UMNO untuk mencanai fitnah dan berita palsu yang gagal ditangani oleh Kerajaan Pakatan Harapan ketika itu. Apa yang berlaku ialah ibarat membuka pintu pagar dan memberi makan kepada semua orang yang datang termasuk pencuri. Malah pemuda Parti Amanah Negara Amanah pernah menyuarakan kesalahan dengan pendirian kerajaan yang disifatkan terlalu berlembut terhadap penyalahgunaan internet dan media sosial khususnya penyebaran berita palsu, hasutan serta menyentuh isu perkauman. Ini ekoran tindakan kerajaan menggantung penggunaan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 dalam penyiasatan serta pendawaan atas alasan ia menzalimi rakyat. Keadaan menjadi lebih parah apabila pihak berkuasa tiada alternatif lain menggantikan Seksyen 233 berkenaan. Akibatnya, ada dalam kalangan masyarakat kini sedang bermaharaja lela, menyebar berita palsu dan perkauman melalui dalam talian, ujar Ketua Pemuda Amanah. Ketika itu, Sani Hamzan seperti dilapor media pada 28 November 2018. Maknanya akar umbi pimpinan Pakatan Harapan sudah menghidu masalah komunikasi ini sejak awal lagi tetapi dipandang sepi oleh kerajaan. Peristiwa Ruzhan di Kwel Sri Mahamaryaman menjadi bukti bagaimana berita palsu dan perkauman berjaya membangkitkan kemarahan penduduk di negara ini katanya dalam satu kenyataan. Lalu kerajaan difitnah tidak membela kematian anggota bomba Muhammad Adib yang terbunuh dalam peristiwa tersebut. Aktivis Jamzuri Ardani mencarangkan agar Pakatan Harapan memperbaiki komunikasi agar segala maklumat tepat sampai kepada rakyat. Beliau juga meminta pakatan harapan jika kembali berkuasa harus memerangi sentimen perkauman dan kebencian agama habis-habisan. Selain itu, beliau mencadangkan pakatan harapan jangan kedekut berbelanja untuk rakyat. Maknanya mudah, jangan ingat aktivis mahu berterusan berjuang mempertahankan pemimpin dengan dapur yang tidak berasap. Serangkan pemimpin sudah mendapat elaun besar di Putrajaya lantiklah individu yang layak untuk menjadi menteri di kementerian tertentu bukan hanya kerana jawatan tinggi yang dipegang dalam partinya amat lucu apabila seorang presiden parti yang dikenali sebagai rasis tiba-tiba duduk sebagai menteri perpaduan jangan sesekali bermain dengan mengambil tindakan trial and error dengan isu perkauman dan agama Semoga pemimpin Pakatan Harapan belajar daripada kepahitan dimalukan oleh rakan sendiri yang kianat. Kerana kalian percaya mereka lebih daripada aktivis yang menaikkan kalian di prasada kuasa. Rakyat memerhati. Hai, jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita, dan jangan lupa untuk subscribe kami tahu.